بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلوات الله وسلامه على نبينا الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت ومن توفيك إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Uh, yang dihormati uh, saudara Abu Talhah selaku penganjur uh, diskusi buku berkaitan dengan kemunculan kuburiyah uh, dan juga usaha ulama untuk mengatasinya iaitu kemunculan golongan kuburiyah dari zaman eh? uh, para ulama, para ustaz, para pendakwah, para pencinta ilmu tuan-tuan uh, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Jadi dalam sesi ini saya sebenarnya fokus kepada uh, penutup lah, ataupun kesimpulan daripada perbahasan yang telah dikupas oleh dua orang ustaz kita tadi dahulu iaitu al -Fadil Ustaz Syed Azwan uh, dan juga <coughs> okay. al fadil Ustaz Syed Azwan dan juga uh, al fadil Ustaz uh, <coughs> Muhammad Adli yang baru sebentar selesai membentangkan tajuknya tadi ni. <coughs> Jadi sebagai kesimpulan ini saya mungkin tidak akan mengambil masa 3 jam dan sebagainya lah. Mungkin sebelum daripada uh, masuknya waktu maghrib, insyaAllah kita akan berhenti lah. Dan saya dapat uh, maklumat bahawa dalam majlis ini juga dihadiri daripada uh, Habib kita daripada Yaman. Pak aku wa wa marhaban bikum ila hadha al-mu'tamar ila uh, eh, al-munaqashah al-yasirah kita mengharapkan eh, majlis kita berjalan dengan baik eh, majlis ini bukan eh, diadakan dengan tujuan untuk mewujudkan perselisihan faham dalam masyarakat tidak ya eh? uh, sebagai kesimpulan pada perbahasan yang telah disebut oleh dua orang uh, ustaz kita tadi suka saya sebut di sini ni eh? uh, <coughs> pertama sekali saya bulan balik apa disebut oleh al-fadhi ustaz saya uh, azwan ini, iaitu buku ini adalah merupakan ringkasan ataupun tahzib kepada dua buah kitab yang dikarang oleh Syekh Hasan Muallim, salah seorang ulama terkenal yang telah mengarang buku bagi menceritakan situasi ziarah kubur dan juga ziarah kubur Nabi Hud. Dua-dua buku ini saya dapati begitu panjang sekali. Eh, kalau saya terjemahkan buku dua ini, saya rasa mungkin akan memakan masa, memakan masa lama dan juga melibatkan hal yang yang banyaklah. Mungkin mencecah kepada 600 muka surat tetapi saya menggunakan pendekatan tahzib ya kita ambil beberapa isi yang penting saja dan di sana banyak lagi perbahasan-perbahasan beliau yang saya tak sentuh cuma saya nak sentuh ke saya nak fokus beberapa isu saja uh, yang mana isu-isu itu -isu telah pun disentuh oleh al-Fadil Ustaz saya Azwan dan juga al-Fadil Ustaz uh, Muhammad Adli tadi dia ya? <coughs> jadi itu uh, yang pertama jadi buku ini bukan saya yang karam sendiri tapi dibuat oleh ulama Yaman kita tahzib untuk dimanfaatkan oleh umat Islam di Malaysia umat Islam di Malaysia dan bukan tujuan untuk memburukkan negara Yaman. Yaman ini adalah negara uh, saudara kita Islam. Yaman sekarang berdepan dengan krisis kemanusiaan dan kita di Malaysia ini sedang membantu negara Yaman. Uh, terutama saudara-saudara kita terlibat dengan krisis kemanusiaan yang perlukan bantuan. Eh. Bahkan dalam satu kajian yang dibuat oleh uh, seorang pelajar Yaman yang uh, menghabiskan tesisnya di UNIZA, tempat saya bertugas, menyatakan hingga sekarang ini ada 8,000 keluarga Yaman yang telah berpindah ke Malaysia itu adalah angka rasmi lah. Jadi mereka Alhamdulillah merasa selesa berada di sini dan kita cuba membantu. Seterusnya ada juga beberapa orang pelajar saya di peringkat PhD dan juga Master. Alhamdulillah dapat bekerja di Malaysia dengan baik dan kita sangat mengalak-alukan ya, sumbangan mereka kepada umat Islam di negara ini. Uh, jadi itu sebenarnya ya. tadi buku ini bukan saya yang karanglah jadi tidak ada idea daripada saya idea itu datang daripada Syekh Hasan Walid atadasar iyanya bermanfaat kepada umat Islam di negara inilah dia bermanfaat kepada umat Islam di negara itu saya karen. yang kedua berhubung dengan tanggapan sesetengah orang mengatakan bahawa Syekh Hasan Walid ni uh, seorang yang mengikut hawa nafsu uh, di karang buku ni katanya mengikut hawa nafsu dan beliau telah ditajrihkan oleh sesetengah ulama di negara yaman termasuk dikatakan gurunya sendiri suka saya sebut tajerah itu sebenarnya tidak berkaitan dengan ilmu hadis kalau tajerah membabitkan ilmu hadis sama ada dia kurang ingatan dan sebagainya dia lemah dia tua dia nyanyuk musabahlah. tapi tajerah ini membabitkan tesis beliau jadi dia buat ini adalah tesis yang telah dibawa kepada universiti dan telah pun dinilai oleh penilai penilai luar jadi biasanya bila penilai luar menilai tesis tadi setelah itu diberikan komentar, biasanya pelajar akan baiki, dan itu tidaklah menjejaskan kedudukan tesis itu jadi dengan sebab ada orang kritik tesis itu maka dia bukan satu alasan untuk kita tolak ya. ada benda yang Uh, <coughs> benda kita boleh terima ada benda kita tolak tapi tak boleh tolak semua sekali kerana konon ada orang yang tajrih dia tu tak kenal eh. ini bukan tajrih dalam hadis tajrih guru dia tu saya faham adalah fokus kepada tajrih dari sudut uh, uslub dakwah dia yang dilihat mungkin tak tepat dengan garis aman tapi itu tidak bermakna data-data dan maklumat yang diberikan dalam buku dia itu satu benda yang tak betul eh. walaupun saya tidak saya dah sebut tadi saya tidak mengarang tapi saya ambil data-data daripada ulama Yaman sendiri. Sama dah kalau saya cerita tentang negara Jepun, saya ringkaskan cerita tentang negara Jepun menggunakan data-data daripada profesor dari negara Jepun sendiri. Ya, eh, walaupun saya tak pergi ke sana, tapi saya gunakan data orang Jepun sendiri. Takkan tak boleh dipercayai. Sedangkan data itu telah disahkan oleh universiti. Ya, eh, disahkan oleh universiti di peringkat jesih dia. Eh, dia bukan biasa tu. Kalau ada pihak yang tak setuju, tidak ada masalah. Kita pun tidak memaksa orang setuju dengan kandak kita. Mereka boleh karang buku, mereka boleh uh, jawab balik dan sebagainya lah. Kemudian seterusnya tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian di sini saya nak sebut ya tentang kesimpulan yang saya yang buat ni yang saya buat pendek sajalah iaitu pertama sekali golongan kuburiah ni merujuk pada golongan yang melampau dalam mengagungkan dan mensucikan kubur sehingga ke tahap mengiktikadkan terhadap kubur itu sesuatu yang tidak harus diiktikadkan melainkan hanya kepada Allah sahaja. Nah, maknanya dah dijelaskan tadi oleh Fadir Ustaz Fadil Ustaz Said Azwan kita ada konsep ziarah kubur ni. Ziarah kubur itu suatu benda yang sunnah. Tak ada orang kata bida'ah. Kecuali melihat dari segi cara ziarah. Kalau cara ziarah itu dilakukan tidak menepati sunnah, barulah kita boleh kaitkan dengan bida'ah. Kalau cara ziarah itu boleh menyumbang kepada syirik, barulah kita kaitkan ziarah yang disebut sebagai ziarah syirkiyah. Yang saya rasa tidak boleh ulaskan di sini kerana telah disebut oleh Fadil Ustaz Syed Izzwan tadi. Jadi... Uh, <coughs> termasuk mengkasakkan yang berbagai-bagai jenis ibadah ya termasuk mendoa untuk kubur tu ada orang kata doa kepada kubur doa pada si mati dia bukan jenis syirik sebab nida dia kata itu adalah seruan, itu bukan doa nida itu adalah sebenarnya Ini sejenis doa iznada rabbahu nidaan khafiyah tengok Allah mana ketika mana dia menyeru tuhannya dengan keadaan suara perlahan itu berlaku kepada nabi zakaria alaihi <coughs> salam jadi Antara tokoh ulama yang menjelaskan demikian ialah as jadi saya petik ni kenyataan As-Sana'ani ni Jadi sesiapa yang tak setuju Beliau rujuklah kepada pandangan As-Sana'ani dalam bahagian ini Menurut beliau bernazar untuk memberi harta Pada orang yang telah mati Dan seumpamanya menyebelih untuk kubur Bertawasul dengannya dan meminta hajat daripadanya Merupakan perkara yang sama dilakukan Oleh orang-orang Arab pada zaman jahiliah Jadi persoalannya kenapa dan mengapa Beliau kata begini, artinya benda itu berlaku Pada zaman beliau ini bukan cerita dongeng yang berlaku pada zaman beliau. Maka oleh kerana berlaku, beliau tegur dalam kerangka untuk menjaga akidah. Dalam kerangka untuk menjaga akidah, di sana jemaah yang betul. Supaya tetap berada dekat dalam suci murni sebagaimana asal. Itu saja asrat beliau. Mereka melakukannya. Ya, kemudian kita kata antaranya menyembelih untuk kubur. Hmm. Menyembelih tubuh. Hmm. Cuba kita rojok dalam kitab, eh, apa benda ini? As-sunan wal bidah oleh Syekh Qardawi. Dia menceritakan kepada kita bagaimana unsur-unsur terlampau berlaku di dekat, -dekat kalangan Uh, setengah pengamal tarekat. Saya kata setengah bukan semua ni, setengah dengan para tarekat Ahmadiyah dia tonton. Yang mana mereka ni telah menyebelih kambing-kambing uh, pada musim perayaan Maulid Ahmad Badawi. Ketika itu, saya Sofrotong ini dia berada pada sekolah menengah. Dia tanya guru dia kenapa kita ni tak begitu bersemangat untuk mengadakan sembelihan sebelah korban. Kenapa begitu? Tapi bila ceritah tok guru dia kata, "Kerana kita tak ada modal, kita tak ada sumber kewangan." Maka oleh kerana itu sebab tu kita tak bersungguh dalam mengadakan ibadah korban. Tambah pula ibadah korban itu adalah adalah satu yang bersifat sunat muakkad, ya. Walaupun di sana ada khilaf ulama tentang satu hukum asalnya sama ada sunat muakkad ke wajib dan sebagainya lah. Ya, tetapi Syekh Sukardawi kata, dan dia lihat ialah orang berpusu-pusu menyembelih binatang dikubur Syekh Ahmad Badawi dia tonton, melibatkan ratusan. Ini bukan fitnah, ini cerita yang disampaikan oleh Syekh Sulaiman dalam buku dia Sunan Nabi. Tak boleh rujuk dalam buku tu. Mana beliau nak menyatakan sebab sebab pasal beliau nak cerita tentang bahawa apabila kita meninggalkan satu sunnah, bermakna kita telah membuka satu pintu bidah. Dan agak agak makan masa lama untuk kita pulihkan semula supaya orang kembali mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bab berkenaan ni. Ini dalam bab sembelihan ni. Eh. Ya. Jadi disebut sini menjemlih untuk kubur bertawasul dengannya dan meminta hajat daripadanya. Tawasul ni tahulah. Tawasul adalah benda khilaf. Jadi ada tawasul yang disepakati oleh ulama, ada tawasul yang tidak disepakati oleh ulama eh. Tawasul antara yang khilafnya kita sebut ya Allah tangku dengan jah nabi. Maknanya kita sebut jah pulang bi pulang eh. Itu benda khilaf lah. Tetapi bagi saya tuan-tuan, dalam soal ini lebih baik tak payah pakai. Tak perlu kita pakai pandangan ulama yang kata boleh tawasul dalam konteks masyarakat kita hari ini. Akidah yang asas pun belum selesai. Macam mana kita nak pergi benda yang sifat khilaf? Benda asas mereka belum selesai. Selesai kadu benda asas baru fahamkan mereka benda khilaf. Ini kita terus kita pergi faham benda khilaf. Yang asas sudah pun tertinggal. Eh, Allah Ta'ala kata Udu'uni astajib lakum Do'alah kepada aku Nacaya aku akan perkenankan doa kamu Ini perkara asas Kenapa pula kita nak pergi? Lah? Jadi minta dengan Allah tuan -tuan. Ada tak sahabat yang minta dengan Allah ketika pergi ke kubur? Cuba baca riwayat Ada tak sahabat pergi ke kubur? Dia minta dengan Allah Dia sebut jah pulang pergi pulang Cuba kita bayangkan Kalau kita benarkan perkara ini berlaku dalam masyarakat kita Apa akan berlaku 10 tahun, 20 tahun akan datang? Kalau kita nak ikut pendapat ulama' yang kata benda ini benda khilaf pun harus ya? Eh? Kalau masyarakat kita dah mula pergi kubur Dan mula bertawasul seperti itu kita, Macam mana kita nak melihat orang terus berdoa kepada Allah? Tak pergi ke kubur Ya, dan apabila dia pergi ke kubur, maknanya apa? Ya, maknanya dia ada sesuatu i'tiqad. Ada i'tiqad bahawa ada, ada si pulang dalam kubur tu boleh berbuat sesuatu untuknya. Maka oleh kerana itu dibuat begitu. Jadi dia menggunakan jah dia kita tak nabi, jah nabi itu besar di sisi Allah. Jah nabi ya. Orang lain daripada nabi kita tak tahu. Ya, kecuali sahabat diakui radhiyallahu anhu wa Ah itu tak ada masalah lah. Tapi orang daripada itu walaupun dia ulama. Jadi dia mati dalam keadaan beriman tu tak lebih kita sangka baik bahawa dia mati beriman dia wali Allah. Tapi kedudukan status wali Allah di sisi Allah kita tak ada tahu. Cuma kita hanya sangka baik. Sebab itu atas dasar sangka baiklah. Eh, maka sebahagian ulama mengatakan orang yang mati syahid boleh kita kata dia mati syahid. Walaupun Nabi SAW pada zamannya ada juga menafikan kekis Eh, ya, beberapa orang yang mati di medan perang dinafikan oleh Nabi sebagai mati syahid. Walaupun para sahabat telah menyebut orang itu, dia telah mati syahid. Nabi menafikan. Ya, tetapi kalau ikut Syekh Ahmad Raisuni, dia kata bolehlah kita kata zaman moden hari ini, orang, orang Islam yang mati berjuang menentang uh, penjajah, kita kata mati syahid. Dalam kerangka khusnudzan. Tapi kita nak memutuskan bahawa dia betul-betul mati syahid, kita tak dapat putuskan. Seperti mana dia putuskan kepada para sahabat. Eh, ya, kepada Nabi-Nabi terdahulu. Begitu juga dengan meminta hajat daripada dia merupakan perkara yang sama dilakukan orang Arab zaman jahiliah. Orang Arab zaman jahiliah. Memang dia hajat dengan. Dan kita baca sejarah bagaimana berhala boleh sampai ke kota Mekah. Bukankah berhala asal tu datang daripada mana? Dari Balqa' tu, no. Daripada apa itu? Di Iraq tu, no. Dibawa ke kota Mekah. Kemudian uh, Amr Amr Al-Hai. Minta masyarakat sebagai pemimpin masa itu. Minta masyarakat mengagungkan berhala itu. Maka mulalah proses tu ha, Kerana berhala itu dianggap dapat memberi sesuatu. Kalau kita tanya masyarakat Cina sekarang eh? Cuba tanya masyarakat Cina Tak ada mereka kata, kata sembah bahala Cuba tanya orang Hindu Dia tak kata sembah bahala Dia kata kami sembah itu Lembaga-lembaga ha, manusia berbatu patung Di sebaliknya ada roh Roh itu kita nak minta Supaya dia minta sesuatu dengan Tuhan Untuk kesejahteraan kita Jadi perkara yang sama berlaku pada zaman Nabi Nuh AS ya, Nabi Nuh AS juga Masyarakat dia kata manaqabudhum illa liqarribuna ila Allah dzulfa. kami tak sembah mereka kecuali supaya mereka mendekatkan diri kami kepada Allah. Artinya apa? Ni? Mereka tak sembah patung-patung tu, patung tu boleh tolong mereka tak. Bukan patung boleh tolong macam Tuhan tolong tak. Supaya patung tu boleh buat sesuatu untuk mereka di sisi Allah. Maka timbul jalan mana badhum illa liqarribuna ila. Patung semula ayat tu mana badhum kami tak sembah illa liqarribuna. Ada matlab di situ dia buat begitu tak? Mereka melakukan untuk berhala yang menjadi bahan sembahan mereka. Cuma bezanya golongan pemuja kubur kali ikut kenyataan sunnah tadi melakukannya untuk wali kubur dan maqam. Dan tuan-tuan mati sekalian, menziarah kubur wali tak apa, ziarah kubur pun tak apa, maqam walaupun ulama khilaf dari sudut, bolehlah kita menempuh jalanan jauh semata-mata untuk ziarah kubur. La tusyadur ruha illa li hadis masjid, tiga buah masjid. Tidak boleh kita menempuh yang jauh kecuali tiga buah masjid. Jadi ada ulama kata kalau kita menempuh jalan jauh untuk melihat keagungan Tuhan, tak ada masalah. Kebetulan kita jumpa kubur, kita jadi hal lalu. Tetapi kalau kita pergi pada awal untuk nak ziarah kubur sendiri, itu memang tidak dianjurkan berdasarkan tafsiran sebahagian para ulama. berdasarkan tafsiran sebahagian para ulama saya kata ya. kemudian apalagi ada teguran kepada Aisyah radhiyallahu anha ketika dia mengunjungi kubur, menziarahi kubur Abdul Rahman. Bila dia balik tu dia telah ditegur. Seterusnya akidah yang mempunyai hubungan yang rapat dengan syirik dengan Allah dan penyembahan Tuhan selain daripadanya. Kalau kita lihat pada sejarah dulu, sejarah masyarakat Nabi Nuh. Jadi kita tak nak benda ini berulang. Jadi suka saya katakan tuan-tuan puan-puan rahmati Allah sekalian. Dalam konteks buku di sini, kita kemuka sini supaya benda ini tak berlaku di Malaysia. Sebab akhir-akhir ini kita mendengar sudah ada orang yang mula menyanyi di kubur, nyanyi lagu nasyik. Nampak tak? Proses syirik, ingat ya, proses manusia menjadi syirik, dia melibatkan masa yang lama dia tak melibatkan masa yang singkat, lama. Bila tak ada tegur, lama kelamaan benda tu akan jadi biasa. Seperti manalah menangkap ikan pada hari Sabtu berlaku kepada golongan Yahudi. Mereka kerana pada peringkat walaupun benda tu dilarang, ada seorang dua yang tangkap ikan, cuba rujuk dalam tafsir Qurtubi dan sebagainya. Seorang dua tangkap ikan, tak ada tegur. Bila tidak ditegur, maka proses menangkap ikan tu berlaku berpuluh-puluh tahun. Sehingga Allah Taala menukarkan watak mereka menjadi kera dan kera dan babi. Kita bayang. Maknanya peristiwa itu berlaku dalam tempoh yang lama. Jadi kita ambil langkah. Kita nak supaya umat Islam terus terjaga akidah. Sebab tu kita, kita kata, -kata di sini, Yaman kita kata bukan sebuah negara kuburiah dah. Sebab tu tajuk kita kemunculan pahaman kuburiah. Eh, kuburiah ni juga muncul di Mesir ada. Di Malaysia pun ada. Sudah ada usaha Malaysia dan usaha Jabatan Agama untuk mengatasinya. Seperti disebut oleh saya Azwan tadi, usaha Jabatan Agama Johor untuk mengatasi khurafat ya, Begitu juga di Melaka Usaha Jabatan Agama Islam Melaka Untuk menghadapi masalah uh, syirik di, apa ni, di Pulau Besar Begitu juga di Kelantan Begitu juga di Terengganu Macam-macam tempat lagi telah dibuat oleh pihak berkuasa Itu semua adalah untuk menjaga kemurnian Cuma ada satu konsep yang cuba diketengahkan kembali Dalam masyarakat kita hari ini Sebut sebagai istirahat bagi saya, minta maaf saya sebut, kalau orang lain nak pendapat lain, itu dia punya pasal. Saya punya pendapat, istirahat ada tawasul lain. Walaupun kita rojok pada iman, Al Ramli dia kata, Serasa Tawasul Tashafak Benda sama Saya tak terima Sebab ada ulama' Membantah kenyataan Imam Ramli itu Dengan mengatakan Imam Ramli ini telah buat satu kenyataan Yang mana ulama' macam sebelum Beliau tidak pernah buat gitu Ada ulama' kata begitu ya. Nah, sebenarnya Istilah tawasul Dengan istilah lain Sebab istilah rasa itu minta derat Kepada sesuatu Dalam perkara yang tidak mampu oleh sesuatu itu Malaikat oleh Allah Minta derat dengan sesuatu Dalam perkara sesuatu itu Tak mampu dilakukan Malaikat oleh Allah Ha, yang ini Nabi kata dan saya la hadis riwayat Tabrani. La istaghasu bi wa inna billah. Bila ada sahabat minta tolong dengan Nabi Nabi kata jangan minta tolong dengan aku, minta tolong dengan Allah. Pasal pasal apa? Jangan minta tolong dengan aku, minta tolong dengan Allah. Pasal apa? Pasal perkara itu Nabi tak mampu selesaikan. Allah Taala dia selesaikan. Hak mana-mana Nabi mampu selesaikan, maka Nabi selesaikan tidak ada masalah. Ya, nah, jadi maknanya sekarang bila orang kata ya Hussein, apa makna dia kata ya Hussein? Dia seru tu, dia seru. Seru nak minat doa. Seru tu adalah sejenis doa. Doa tak boleh kita kepada orang mati ni. Sebab kita mengikutkan dia sesuatu. Sebab bagi segala ahli sufi dia mengikutkan orang telah mati tu ada dua berapa, ada berapa bahagian. Ada orang telah mati roh dia tidak mutasarif. Ada orang mati roh dia mutasarif. Maknanya roh tu boleh berurusan. bila dia berurusan kita boleh minta dengan roh tu. jadi masalahnya sekarang macam mana kita boleh kata begitu? Bagi saya tidak ada dalil yang mengatakan roh itu boleh berurusan di alam maya sehingga kita boleh minta tolong daripadanya. Ya, sebab Allah Taala kata ud'u ni astajib lakum. Doa pada aku aku penuhkan. Ha. Kalau orang tu berdosa diri dia, tak perlu kita ikut orang tengah minta dengan Allah Taala. Ya dilillah ghafurur rahimah Dia akan menafati Allah Taala Tuhan hamba. Ma ghafurur rahima iaitu Maha Pengampun lagi Maha Pengasihani. Nah, jadi akibat kuburan ini mempunyai hubungan rapat betul ya? antaranya adalah muncul kepusnahan umat-umat itu terdahulu. Cuba kita baca. Semua mudah sebut kepada syirik ni. Hari ini dapat dilihat dalam firman Allah Taala. Kul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qab. Kana aktsaruhum musyrikin. Katakanlah mengembaralah kamu di muka bumi kemudian lihatlah bagaimana kesudahan orang-orang yang telah lalu yang telah binas dimenasakan. Kebanyakan mereka adalah orang-orang musyrik. Ya, kebanyakan mereka adalah orang musyrik. Jelas dia sebut banyak -banyak mereka adalah dia merasakan sebabkan faktor syirik. Dalam ayat di atas disebutkan kemusnahan bangsa-bangsa dahulu -bangsa Allah punca kebanyakannya daripada amalan syirik yang mereka lakukan. Jadi syirik ni tak akan berlaku. Dia mesti berlaku dengan amalan melampau. Sebab proses untuk syirik untuk makan masa. Cuba bayangkan berlaku pada na zaman Nabi Nuh AS dengan zaman Nabi Adam tu 10 kurung. Oleh ulama kata 10 kurung tu satu kurung bukan 100 tahun. Ha? Satu kurung tu 1000 tahun. Maknanya 10,000 tahun nak menuju kepada zaman Nabi Nuh alaihi salam itu manusia suci. Manusia ada buat jahat, manusia ada buat zalim tapi tidak syirik. Berlaku pada zaman Nabi Nuh barulah yang syirik. Maknanya betapa zaman itu panjang begitu panjang, manusia tidak syirik walaupun mereka berbunuhan. Termasuk dua orang anak Nabi Adam berbunuh dari satu sama lain dalam kisah yang disebut dalam Al-Quran Al karim Jadi <tuh> ia juga menjadi punca yang menjatuhkan martabat manusia ke lembah kehinaan. Hal ini terdapat dalam naf Al-Quran. Antaranya mereka disifatkan sebagai manusia punya akidah yang najis jadi akidah, jadi saya katakan tadi tuan, kita ambil langkah awal supaya masyarakat kita tidak terlibat dengan benda-benda yang berbau syirik ini. Kerana bila terjebak dalam syirik, cara tak langsung orang tu telah berakidah najis. Eh? Firman Allah Ta'ala. Ya ayuhal ladhina amanu innamal musyirkuna najasun falayaqrabul masjid al harama ba'da amihim hadha. Wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikum allahu min fadlih insya'a. Inna allaha alimun hakim. Wahai orang-orang yang beriman, semua yang kepercayaan orang-orang kafir musyrik itu najis. Oleh itu janganlah mereka menghampiri Masjidil Haram sesudah tahun ini. Dan jika kamu bimbangkan kepapaan, maka Allah akan memberikan kekayaan kepada kamu dari limpah kurnianya. Jika dia kendaki, sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana surah Taubah ayat ayat 20 ayat 28 ya. Begitu juga punca yang membatalkan amalan yang dilakukan. Hal ini dapat dilihat dalam beberapa ayat Al-Quran antaranya firman Allah Taala ذلك فضل yahdi يهدي man من min من walau ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون yang demikian itu ialah petunjuk Allah yang dengannya ia memimpin sesiapa yang dikendakinya dari hamba-hambanya dan kalau mereka sekutukan Allah dengan sesuatu kalau mereka sekutukan Allah dengan sesuatu yang lain nescaya gugurlah daripada mereka apa yang mereka telah lakukan dari amal-amal yang baik surah al-an'am ayat 48 mana cerita apa syirik itu antaranya dia mendatang menyebabkan amalan kita lakukan dikira sebagai Eh, gugur itu masalah masalah. Kemudian seterusnya ayat di atas telah menyatakan orang yang terjebak ke dalam kelemah syirik akan terbatal segala amalan yang dilakukan mereka. Ini yang kita takut. Ini yang kita takut sebab itu perlu mengambil langkah berhati-hati. Jadi syirik ini diberi keutamaan perbahasannya oleh Al-Quran. Al-Quran menekankan dua isu besar eh. antaranya pertama isu tauhid. An'budullaha wajtanibut-tauhu. Sembahlah Allah, jauhilah tauhu. Artinya tauhid yang pertama Iaitu Tauhid Uluhiyah Perlu Allah Ta'ala itu sebagai Tuhan yang berhak disembah Yang kedua Jangan syirik Sebab syirik itu menyebabkan kita Tak ada makna dalam hidup ha? <tuh> uh, Kemudian seterusnya Allah Ta'ala menciptakan manusia di atas fitrah Tauhid Nabi Adam AS yang Allah Ta'ala ciptakan dengan dua tangan-tangannya meniupkan roh daripada sisinya Memerintahkan para malaikat sujud kepadanya Dan menempatkannya di dalam syurga Baginda berada di dalam syurga tanpa berlaku sedikit pun perkara yang menyalahi atau mencacatkan tauhid. Setelah itu Allah Taala menurunkan baginda sebagai nabi yang mulia dan rasul yang diutuskan kepada zuriat keturunannya. Ia merupakan pendapat segolongan ulama berdasarkan pengajaran nabi nabi, nabi Allah Adam alaihissalam zuriat keturunannya bangkit dan meneruskan hidup mereka sehingga menurut uh, ikrimah hal tersebut berlalu selama 10 kurun bagaimana saya sebutkan tadi. bila nabi Adam alaihissalam diturunkan ke bumi maka benda tu masih berlaku dalam suasana uh, tauhid yang sangat murni. Jadi doktor-doktor majlis sekalian, <tuh> ini uh, cuma saya nak sebut di sini dia. Ya. Uh, penekanan kita, saya dah sebutkan tadi dari satu sudut penekanan kita adalah uh, kepada mencacat, -macam, saya sebut tadi kita nak galakkan syirik. Maka syirik tu saya kata melalui proses yang lama. Antaranya punca daripada penghormatan pada orang soleh dan antara juga punca daripada ziarah. Ziarah tu satu sunnah. Tapi bila ziarah tu tak kena pada tempatnya, itu boleh mengundang kepada syirik saya kata. Boleh mengundang kepada syirik. Sebab itu dalam buku saya ni kalau boleh saya baca sikitlah. Ya, eh, saya baca sikit antaranya perkara yang sepatutnya diutamakan dalam menziarahi kubur dalam Islam. Perkara yang sepatutnya diutamakan dalam menziarahi kubur dalam Islam ialah mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaitu pertama tidak meminjak kubur. Dengan pinjak kubur orang tu. Di mana masyarakat kita hari ini kadang-kadang tak peduli Kadang-kadang diduduk atas batu nesan Orang diduduk atas kepuk Macam-macam lah Duduk atas kepala batu nesan Jadi sedangkan kehormatan mayat itu Dia sama je, kehormatan sehidup itu dari segi Kita tak boleh injak dia dengan kaki dan sebagainya Sebagaimana kehormatan Rasulullah SAW Pada masa hidup dengan matinya sama Kita tak boleh dari segi, tak boleh angkat suara Tak boleh angkat suara Haa Wa la tafaw aswatakun faqah Saudin nabi Jangan kamu angkat suara, kamu mengangkat suara-suara Nabi. Kalau kita rujuk dalam asas Tafsir dia kata, tak boleh kita mengangkat suara kita ketika berada dekat dengan kubur Nabi sewaktu berada di Madinah. Yang kedua, tidak menunaikan solat di sisi kubur. Jadi, ada ulama' tidak menunaikan solat di sisi kubur pasal apa? Ha, jadi, kalau kita terlepas solat jenazah, boleh tak sembahyang atas kubur? Boleh. Tapi, asas larangan solat di atas kubur tu pasal apa? Asas larangan solat di atas kubur ialah... Yeah. dia boleh menyumbang kepada syirik. Ada ulama kata asas larangan solat atau kubur tu pasal kubur tu kawasan najis. Sedangkan ulama sendiri mengatakan bahawa jenazah manusia tu najis ataupun tidak? Khilaf. Ada kata tak najis. Jenazah manusia tu tak najis. Macam mana pula dia kata boleh timbuh atas jadi najis? Ha, jadi asas yang penting di situ ialah larangan larangan menunaikan solat di di sisi kubur itu kerana boleh membawa kepada syirik. Orang nampak sangat macam sembah kubur. Jadi sebab tu dilarang. Yang ketiga tidak menunaikan solat dengan menghadap ke arah kubur. Juga telah saya sebut oleh Said Azwan tadi, menghadap arah kubur. Dan kalau kubur ada tepi kanan tu boleh tahan lagi. Eh, boleh tahan lagi tapi betul-betul ke arah kubur. Kemudian sesuatu yang tidak duduk di atas kubur yang saya sebutkan tadi eh. Tidak menyeru si mati, minta pada si mati. Sebab si mati sudah tidak dapat membantu kita. Cuba tengok tuan-tuan dengan logik akal kita ni. Eh. Bila seorang tu mati, kita dah tak dapat nak minta bantuan pada dia. Hatta Nabi sallallahu alaihi wasallam sekalipun ketika baginda wafat. Ya umat Islam bersengketa atau berbeza pendapat di bala balai Sa'idah tentang siapa yang sepatutnya menjadi khalifah. Maka pada masa itu Nabi tak bangun pun Nabi tak beritahu sahabat jangan bersengketa. Sepatutnya jadi khalifah sebab aku begini begini tak Nabi tak bangun. Karena itu merupakan sifat orang mati memang begitu. Nabi sudah pun kembali kepada Allah. Cuma ada orang lain dia nak nak pergi lebih advance sikit dia kata ruh Nabi tidak begitu. Ah, ha, roh Nabi ni dia hidup sisi Allah Ta'ala. Yalah dia hidup sisi Allah Ta'ala. Tetapi konsep cara dia sesuai dengan alam barzah. Bukan makna sesuai dengan alam dunia menyebabkan dia boleh makan, dia minum, dia boleh berkahwin. dan sebagainya tidak begitu. Sesuai dia hidup betul sungguh tinggi martabaknya di alam barzah. Tetapi sesuai dengan alam itu. Bukan dalam konteks alam dunia. Ha? Kalau kita kata kita boleh tidur, kita boleh minta tolong dengan Nabi. Sebagaimana setengah tanggapan Uh, apa ni agama orang kita di Malaysia yang mengatakan ulama dulu kata dia bila menghadapi satu masalah mereka akan salok tirai tanya nabi cuba tuan tuan tu, bayangkan kalau kesaku tahap tu kita boleh salok tirai boleh tanya nabi benda tak boleh tanya nabi kemudian nabi memberi jawapan jadi apa perlu kita beluk jawatan jawatan mufti di Malaysia ni apa perlu ustaz-ustaz kita dia tak perlu rujuk kita dia boleh tanya nabi kita berbalas kata tentang hadis sahabat yang tak payah tanya nabi tetapi ini akan meruntuhkan sistem keilmuan Ya, nah, pertama, siapa yang kata ulama yang tu? Yang kedua, kalau nak dekatkan peristiwa itu dengan dengan karamah. Karamah diakui, tak ada orang menafi. Cuma sekarang karamah ni ada beberapa syarat yang kena penuhi. Karamah itu antaranya dia datang daripada sisi Allah, bukan kehendak wali tu. Bukan kita boleh selok, kita niat je pun jumpa Nabi tak, kehendak Allah. Bila Allah Taala tentukan berlaku berlaku, lah. memang hukum asal dia harus, tapi harus dalam konteks dikehendaki oleh Allah. Bukan dikehendaki oleh wali tu seperti mana disebut oleh Ustaz Adli tadi sangat betul. Yang kedua dia tak boleh bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Contoh orang cerita Syekh Abdul Jalani. Dia pernah keluar pada rumahnya. Tiba-tiba dia balik, orang beritahu jirannya telah meninggal. Syekh kejar malaikat maut, ambil balik nyawa yang dikatakan duduk dalam raga. Yang pada masa hari, pada hari itu malaikat maut ni ambil banyak nyawa. Maka bertempurlah Syekh Abdul Qadir Jalani dengan malaikat maut nak dia rebut pada tangan. Menyebabkan nyawa-nyawa dia ambil tu jatuh. Jadi cerita ini dicerita oleh setengah orang. Cerita ini logik ke? Ini sudah mengatasi kehendak Tuhan. Tuhan dah menentukan hari tu orang tak mati. Apa apa dia rebut nyawa pula? Ha, jadi ada orang kait cerita ni sebenarnya bohong. Bohong ke atas nama saya berkada qadir ni. Betul saya berkada jalan ni. Ini dia ada karamah banyak. Itu dia akui. Tetapi menurut Syekh Abu Hassan al Nadawi, Syekh berkada qadir ni ni, karamah dia paling besar kenapa? Karamah dia paling besar sekali ialah istiqamah. Kita ada dua jenis karamah. Satu karamah hissiyah. Hak jadi berbentuk pacar indera boleh lihat oleh pacar indera biasa ni. Yang kedua dipanggil karamah maknawiyah ataupun karamah iman ataupun karamah istiqamah. Sebab tu ulama sepakat. Karamah Syekh Abdul Qadir Jalani paling besar sekali istiqamah dia dalam mendidik umat Islam ke arah akidah tauhid yang betul dan sabar dia dalam mengajar dan menghadapi bagi karinah yang ditunjukkan oleh anak murid dia. Ya, begitu juga ketika mana dia belajar. Ya, itu kalau kita baca Syekh Abdul Qadir Jalani. Kan? Ya? Maknanya benda tu jangan bercanggah. Yang ketiganya karamah tu sendiri dia berlaku pada orang soleh tak apalah. Orang betul-betul soleh bukan pendakwa, bukan penyama. Eh, bukan pendakwa dan juga bukan bukan penyama. Yang keempat dia tidak boleh berlaku dalam bentuk boleh mengatasi mukjizat. Kalau karamah tu boleh mengatasi mukjizat pada nabi, ah sudah. Eh, tak boleh. Sebab tu kita rujuk dalam kitab Abu Nah Saraj. Kalau satu zarah karamah tu mengenai mukjizat karamah tu akan hancur. Jadi kita tak bayar, eh? eh jadi dalam soal karamah ni siapa tolak tak ada orang tolak. Yang kelima tentang karamah. Kita kena pastikan sumber cerita karamah tu sahih. Kerana yang beredar dalam masyarakat kan, cerita karamah karuk-mengaruk. Bukan kita nak sama, kita nak ke sahih. Cerita karamah berkaitan Khalid bin Al-Walid. Eh? Cerita karamah berlaku pada Siti Maryam. Banyak oleh wali dulu yang dicerita oleh ulama diterima. Oh, tu tak apa. Tapi zaman moden ni cerita-cerita belum tentu kita boleh percaya dalam masyarakat Melayu. Kerana sumbernya tidak sahih. Orang Melayu sendiri pun tidak menekankan soal kesahihan sumber. Sekadar cerita mulut ke mulut, mulut ke mulut. Maka bila mulut ke mulut itu banyak berlaku penambahan. Jadi di situ tidak timbul kita menafikan karamah, kita menafikan keharusan. Kita kata dari segi lima perkara tadi kena jaga. Sumber karamah itu juga perlu sahih. Bukan semata orang cerita kita pun percaya. Mana ada? Saya masih ingat satu ketika dahulu orang cerita Tok Kenali nak cerita karamah dia berlaku seperti mana berlaku kepada Nabi Ayub. Oh dia ni kena kanser. lepas tu apa benda ni ada ulat-ulat mengalir dekat Uh, betih dia Jadi dia nak ambil air semayang Bila dia nak ambil air semayang Dia letak ulat dulu uh, sekejap lepas tu dia ambil semaya letak balik ulat kat betih dia cerita ni berlaku dekat dengan cerita Israelia kepada Nabi Nabi Ayub Dis, nisbah pula pada cerita Tok Kenali betul ke yang ni kita kena tanya anak beranak dia anak beranak dia menafikan tak apa sebab tahap tu ha, uh, jadi satu benda yang boleh mencacatkan jadi benda yang boleh mencacatkan uh, mukjizat Nabi tu tak kenalah pada tempatnya dia tidak duduk di atas kubur tidak menyusui mati seterusnya tidak mohon tolongan daripada si mati sebaliknya memohon tolongan daripada Allah Taala kerana ahli kubur tidak mempunyai kuasa untuk memanfaatkan maupun memudaratkan seseorang ya tentu boleh rujuk kenyataan daripada Syekh Sukardawi dalam soal ziarah kubur ini kalau tak nak pakai ulama-ulama yang setengah orang panggil nama ulama tu sebagai ulama wahabi itu satu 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 masalah pula satu masalah pula ada saya dengar suara-suara mengatakan buku ni seolah-olah zalim kepada ahli kiblat tuduh dia Pertama saya jawab, saya kata buku ni telah ditulis oleh Hassan Mu'alim. Al nak kata Hassan Mu'alim Al tu zalim pada ahli kebelak. Dia cerita tu benda realiti berlaku. Zalim ahli kebelak. Kamu nak kait dengan zalim ahli kebelak. Tuduhan wahbi. Tanpa berita yang betul. Tanpa perbahasan yang betul. Tanpa definisi yang tepat. Ramai orang sekarang menjadi mangsa tuduhan wahbi di Malaysia ni. Tanpa definisi yang sampai sekarang pun tidak tepat. Ya, Sepatutnya benda tu juga zalim kepada ahli kebelak. Mana dia ayat kalau nak letak SBN lah. Mana dia semua-semua mutabar yang boleh pakai. Pakai tuduh je. Yang dituduh pula tak dipanggil. Ke menjelik agama. Tauliah tak diberi. Tak menasabah. Ingat tuan-tuan. Yang mengajar itu akan mati. Yang beri tauliah itu akan mati. Masa-masa ke depan dengan Allah Ta'ala nak jawab apa ke benda. Atas dunia ini kita boleh jawab lah. Kita boleh hello sana, hello sini. Kan? Di sana nak buat macam mana? Nak buat macam mana? Kita tak mati lagi ni. Imam Qurtubi kata, Jangan kita mati sebelum mati. Mati sebelum mati artinya kita mati hati tak peka dengan syariat Allah Taala tu sebelum body kita tu mati. Jangan kita mati sebelum kita mati. Yeah? Jadi, tonton -tonton, cakap, ya. Jadi tuan-tuan macam sekali ya. itu jadi tu dan tu pun tak berapa kena. Definisi Wahabi tu pun tak tepat. Saya tak jumpa lagi mana-mana negeri sekarang definisi Wahabi yang tepat yang boleh kita pakai. Kebanyakan dekat dengan benda khilaf. Sebab itulah ada setengah jemaah haji dia merasa gelisah bila berada di kota Mekah. Dia merasa gelisah nak semahyang di belakang iman-iman di Arab Saudi. Maka oleh kerana itu tuan-tuan, saya syurkanlah mana-mana negeri yang memfatwakan kata wahabi itu ajaran bukan ahli sunnah. Dan ada setengah pihak kait sebagai jangan sesat. Ada pihak kata saya bohong. Bila saya kata tidak sesat, dia akan bohong. Ha, negeri kata semua tolak. Jadi saya nak kata begini. Tuan-tuan ya, dan -tuan, sekalian. Saya minta negeri-negeri yang mengeluarkan fatwa tadi, sila keluarkan fatwa juga bagaimana kedudukan iman-iman ya, -iman, eh, iman-iman dia -iman berkhidmat di kota Mekah Madinah. Itu yang pertama. Yang kedua, apakah sembahyang di belakang iman-iman yang berkhidmat di kota Mekah Madinah itu sesat? Yang ketiga, apakah kedudukan solat yang kita tunaikan bagi iman tu oleh kerana dia sesat perlu dikodak balik ke balik Malaysia ataupun tidak? Tiga isu ni kena selesai sebab menimbulkan kegelisahan kepada jemaah haji. Sebab orang Melayu kita tuan-tuan bila sebut sesat kita tak sembahyang belakang orang. Cayalah Hatta orang tu, tu imam besar, ngapa Quran 30 juzuk, ngapa hadis beratus ribu pun, orang Melayu tak akan semayang. Sebab apa? Sebab orang tu dikatakan sebagai pahamah wahabi. Wahabi tu di penisi Malaysia tak apa jelas. Kena jelas dari sudut tu. Ini semuanya tak ada kena agenda musuh eh, untuk melaga-laga ke umat Islam. Di sana ada kumpulan lain yang mengambil kesempatan. Eh. Kemudian seterusnya saya sebut sini, Allah Ta'ala, uh, eh, Nabi Nuh AS, bertujuan mengembalikan manusia kepada jalan yang benar setelah berlaku penyelewengan dalam kehidupan masyarakat ini. Pintu utama yang menyebabkan masyarakatnya terjerumus ke lembah syirik adalah kerana berkelaluan dalam menyanjung orang-orang salih. Berhala pertama yang disembah di muka bumi adalah dalam bentuk gambar dan juga patung yang dibina kerana mengingati beberapa orang salih dalam masyarakat. Nampak tak? Dimula dengan patung tadi. Setelah berlalu beberapa waktu, syaitan mula memainkan peranannya dan patung-patung itu mula disembah. Ha? Dia sembah orang selain daripada menyembah Allah SWT. Apabila Nabi Nuh salam muncul, beliau menyuruh masyarakatnya agar kembali ke jalan yang benar. Namun mereka enggan menerima dakwah Nabi Nuh salam, Bahkan terus menerus melakukan penyembahan berbagai-bagai patung. Dan mensyirikkan Allah dengan patung-patung orang-orang soleh tersebut. Sehingga kan, orang yang biasa duduk kata Mekah pun bila dia nak keluar kata Mekah, dia akan ambil pasir. Dia bawa pasir sama tu. Keluar daripada tanah Mekah. Pergi tempat jauh, dia letakkan pasir itu, maka dia akan tawaf. Itu berlaku di zaman jahiliah. Nampak tak? Apa semua tu dilakukan Nak ambil berkat Nak menganggap sesuatu semewaan yang ada pada tanah itu Bukan yang sedangkan tanah mekau Tanah haram tu ada semewaan dia Tapi bukan tu cara kita nak raih semewaan dia Dilarang dia dalam Islam Cara buat macam tu Antara kesemua bangsa Yaman ha, ni, ni, Baru kita pergi dia Antara kesemua bangsa Yaman yang boleh dicatat dengan tinta emas Ialah kesegeraan mereka memeluk Islam Yang tidak dilakukan oleh mana-mana kabilah Atau negara Arab yang lain Berbagai-bagai pentafsiran dilakukan berikutan daripada tindakan cepat bangsa Yaman memeluk Islam itu. Pentafsiran yang paling kuat sekali ialah Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah meletakkan iman ke dalam hati mereka di samping sifat mereka yang lembut dan sukakan kebaikan. Begitu juga dengan kelebihan dan nikmat yang lain yang Allah Ta'ala kurniakan kepada mereka. Banyak hadis di menjelaskan tentang kelebihan Yaman. Eh, keberkatan untuk negara Yaman. Itu betul. Syam pun berkat, Yaman berkat. Ya Nabi sebut. Cuma saya nak tanya tuan-tuan, dan Malaysia ada berkat? Malaysia ada tak timbul zaman tu? Tak ada. Dan Malaysia tak berkat lah. Yaman je berkat. Jordan, apa ni? Jordan je berkat. Dah. Negara-negara Islam yang ditegakkan syariat di dalamnya ada keberkatan sendiri. Kan? Nabi sebut tu sebagai satu contoh. Bila Nabi sebut Yaman berkat, tidak bermakna Yaman negara tidak bergolak. Sebab tu kita baca sejarah. Pergolakan, pertukaran, pertakbiran, pemerintahan sehinggalah masuk golongan syiah, tak syiah sampai sekarang berlaku eh, pertempuran, perang, saudara melibatkan kelompok Husi sampai sekarang berlaku negara Yaman. Negara berkat dia Nabi kata tu. Bapa kali Nabi sebut sudah berkat maka tak perang. Nabi sebut Nabi aman maka tak perang. Mekah pun Nabi sebut bagi aman. Berapa kali pencerobohan dia lakukan ke atas Hajar Aswad dan cuba untuk melarikan Hajar Aswad tu termasuk golongan Syiah Ismailiyah. Tak. Ya, jadi saya bukan nak kata nak pelakih tak. Biar kita faham konsep itu. Yang perlu kita yang sanjung-sanjung mana Saya tengok minta maaf saya sampai sekarang ni orang oh, Yaman memang baik-baik dari sudut ni. Dan kita tengok golongan-golongan Habib daripada apa ni dari segi Yaman datang ke Malaysia dan majlis kita mereka seorang berakhlak yang baik tunjuk akhlak yang baik yang jadi masalah pada saya orang Malaysia begini tu Yaman ya, bawa ajaran apa ni bawa pandangan-pandangan Habib mereka bagi ke Malaysia dia cuba pertahankan pandangan itu dengan bahasa yang kasar sedangkan Habib tu sendiri pun tak mengajar bahasa kasar Habib tu sendiri pun tak mengajar bahasa kasar mereka bercakap mereka nak tahu itu kat saja mereka sangat bagus sebab segi akhlak. Kenapa tak ambil akhlak mereka? Ya? kita boleh berbincang dalam perkara khilaf dengan cara yang baik. Ha, ya. <tuh> Itunya. Fa tanaza'tu bi ilallah wa Rasul. Bila kamu berselisih tentang kembali pada ada Rasul. Kembali pada ada Rasul bukan maknanya kita nak menapi keberanian ulama. Dah ada kepahaman ulama di tanah Kita cari pada dengan sahabat yang paling mendekati kebenaran itu je. Antara faktor yang mendorong pembinaan bangunan dan kubah besar di atas kubur ialah peranan yang dimainkan oleh sultan-sultan yang pernah memberitah Yaman. Artinya tuan, antara di Yaman ni, nak cerita Yaman tu asalnya ada Tauhid, dia berisih. Tapi mula masuk pembinaan kubu-kubu besar ni oleh pemberitah Yaman. Yang datang silih ganti. Tujuannya adalah untuk, jadi bukan rakyat, jadi bukan ulama. Bukan golongan habib yang terlibat pada dekat awal. Eh. Tujuannya adalah untuk menunjukkan gah kerajaan dan kehebatan pengaruh sultan tersebut setelah meninggal dunia. Jadi benda ni bukan berlaku Yaman saja, tengok di Mesir. Sultan juga. Ya, dengan negara Islam bukan banyakkan begitu. Banyakkan begitu ni, tujuannya adalah untuk menunjukkan gah kerajaan dan kehebatan pengaruh Sultan tersebut setelah uh, meninggal dunia. Hal ini ditegaskan oleh Al-Makrizi ketika menjelaskan tentang pembinaan bangunan di atas kubur yang dilakukan oleh keluarga Qalawun di Qahirah. Sehubungan dengan itu, disebaliknya pembinaan kebanyakan bangunan di atas kubur di Yaman adalah oleh keluarga Sultan. Kubur besar yang dipercaya mempunyai bangunan besar di atasnya yang wujud di negara Yaman secara mutlak ialah kubur Al Ziyadain. Kita dah sebut Ziyad ni yang dibina oleh hamba mereka berdua bernama Najah setelah menurunkan jenazah mereka berdua daripada dinding tempat kedudukannya digantung. Selain itu, Sultan As'ad bin Wa'il adalah merupakan sultan pertama yang dikebumikan dalam masjid di Ad-Diyar As-Syafi'iyah. Kemudian seterusnya kubah pertama di atas kubur di Hadar Mana Hadar itu tak ada lah. Belum tu okey je. Ialah kubah Sultan Mas'ud bin eh, Yamani yang meninggal dalam tahun 648 Hijrah. Mana abad ke-8, tu 7, Nak ke-7, 8. Nak ke-7, 8. Kuburan-kuburan ini dibincangkan di atas merupakan kuburan yang dibina dalam sebelum berlaku keutuhan kedudukan tasawuf di negara Yaman. Maka dah ada dah aspek itu. Kebanyakan sultan-sultan kerajaan Ayyubiyah dikuburkan dalam bangunan-bangunan yang mempunyai kubah-kubah khusus. Sultan Al-Mu'i Ismail bin Taktaqin. Taktaqin dikebumikan dalam kubah khas di Zabid yang dikenali dengan nama ha, kubah Khalifah. Kadang-kadang jenazah sultan dikebumikan dalam madrasah dan lain-lain. Orang yang memperakui tauhid tetapi menolak kewajipan menunaikan solat, dia menjadi kafir. Ini perbahasan kita tengok. Eh? Tolak kewajipan menunaikan solat. Kita tahu di sana ada perbahasan beberapa mazhab. Mazhab Ahmad bin Hanbal kata siapa tolak kewajipan solat kafir. Menjadi ulama kata eh, tengok keadaan. Kalau dia tolak kewajipan solat itu kerana dia menafikan kewajipan jadi kafir. Tapi kalau dia beranggap ikutlah dosa besar dia tak kafir, dia dosa besar saja. Maknanya dia tinggal kerana malas, maka dia jadi dosa besar saja dia tidak kafir. Ya, tapi kita asah tengok dalam hadis pemakai kafir. Cuma dalam mentafsirkan kafir itu, kafir nikmat ke kafir itikad. Ha, jadi kalau ikut mazhab Hanbali dia kata kafir itu melibatkan itikad dah menjadi kafir. Ha, bagi majoriti ulama tidak kata kafir itikad kafir amali. Maknanya orang yang berkenaan itu dikira dikira sebagai kufur amali sahaja, dosa besar. kalau kecuali kalau dia kan solat tu tak ada dalam Islam. Orang yang mengumpat akal tawhid dan kewajipan solat seperti mengingkari kewajipan berzakat, dia juga menjadi kafir. Orang yang mengumpat akal solat dan kewajipan berzakat, tetapi mengingkari kewajipan berpuasa pada Ramadan, tetapi mengingkari kewajipan mendekat peratus haji, dia juga menjadi kafir. Sebab dia menolak. kita kata sini, orang menolak teruh, ni etikok ni. Kalau dia tolak kerana jahil tu, masih jadi khilaf ulama. Tauhid merupakan kefarduan. Dan jadi saya nak sebutkan di sini, tuan-tuan puan-puan dan puan-puan sekalian, saya nak sebut di sini, ada beberapa isu saya sebut balik apa yang sebut oleh Ustaz Adli tadi yang berlaku di dalam masyarakat kita ada masa sikit eh. Saya akan berhenti lebih kurang 10 minit sebelum masuk maghrib. Eh, melalui waktu sebagai menghormati waktu maghrib lah. Jadi, tidak mula lah saya terus ceramah walaupun dah masuk waktu maghrib lah. Eh, mungkin maghrib kita ialah 7.27. Eh, mungkin 7 suku nanti saya akan berhenti. Ya. Eh. Tentu perempuan yang dirahmati Allah sekalian. Eh, ada beberapa alasan bagi golongan-golongan yang dianggap sebagai kubur Yah ni eh, yang membina bangunan di atas kubur. Sebab itu apabila berlaku uh, bangunan di atas kubur apa ni? Uh, Tuan Tabal. Ha, kubur Tuan Tabal tak silap saya. Ada kubur Tok Kenali di Kelantan dirobohkan maka berbagai isu orang bincang masa itu Ada kata tak wajar ni dan dia kata ini adalah Pak Wahabi. Tapi saya dapat maklumat bahawa kata yang meruntuhkan tu anak beranak dia. Keluarga si mati tu sendiri yang tak setuju dengan pembinaan kubur besar. Tu. Lepas tu cari pula pendapat ulama mazhab Syafi'i yang kata boleh buat bangunan atau kubur seluas lubang kubur tu aja. Iyalah kita tahu kita tak nampi. Benda tu hatta kubur Ibn Tamiyah pun seorang ulama menentang keras syirik kubur dia pun buat bangunan. Tapi bangunan melep tidak melepasi lubang kubur tu sempat segi tu je. Hal lain tidak ada tetapi yang afdalnya kita tengok apa yang berlaku yang buat di muka hatulah lebih jauh. itulah betul. Itu yang betulnya dan itulah pendapat ni, Imam Syafi'i. Baik, di antara hujah yang digunakan, ada setengah kata boleh buat bangunan atas kubur. Masa boleh buat burun atas kubur? Kerana berdalilkan beberapa buah hadis. Eh, di antaranya ialah, di antaranya, bukan hadis, eh, di antaranya, beberapa eh, eh, bu -bu buah asar. Eh. dari asar. Antaranya, para sahabat pernah membina sebuah masjid di atas sebuah kubur pada masa hayat Rasulullah SAW, tetapi baginda tidak membantah dan tidak pula mengarahkan ia dimusnahkan. Ha, jadi. Yang kedua, Umar bin Al-Khattab pernah meletakkan satu khemah di atas kubur Zainab binti Jahsh. Yang ketiga Uthman bin Affan pernah membina khaymah besar daripada bulu di atas kubur Al-Hakam bin Abi Al-Af. Yang keempat Muhammad bin Al-Hanafiyah pernah meletakkan khaymah besar daripada bulu di atas kubur Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Muhammad bin itu siapa? Adik-adik kepada Sayyidina Hasan dan Husain. Kerana Sayyidina Ali radhiyallahu anhu selepas pada kematian Fatimah telah berkahwin ramai. Di segi ada empat orang sewaktu dia meninggal dengan anak meninggalkan anak lebih daripada 20 orang lebih. Fatimah binti Al-Husain, isteri Al-Hasan bin Al-Hasan eh, Bin Ali bin Abi Talib pernah meletakkan satu kubah di atas kubur Al-Hasan untuk satu tempoh tertentu kemudian Dibuan Aisyah radhiyallahu anha pernah menyuruh dibina khemah besar daripada bulu di atas kubur saudaranya Abdul Rahman ketika beliau meninggal di Zitoua. Ini kita kita petik ni saya petik ni berdasarkan apa yang dipetik oleh Syekh Hasan Muallim ni. Baik. Kita tengok yang pertama, saya baca tadi yang pertama riwayat mengatakan para sahabat pernah membina sebuah masjid di atas sebuah kubur pada masa hayat Rasulullah. Tetapi baginda tidak membantah. Cuba tengok riwayat ni riwayat siapa? Riwayat yang menjelaskan para sahabat membina masjid di atas kubur seorang sahabat iaitu Abu Basir. Jadi riwayatkan oleh Musa bin Uqbah. Okey. Musa bin Uqbah meriwayatkan daripada Az-Zuhri secara mursal. Baik. Al-Bayhaqi meriwayatkan daripada Musa bin Uqbah dalam Dalail Nubuwah menerusi dua jalan iaitu daripada Musa bin Uqbah daripada Ibn Shihab secara mursal, Sebagian yang dilaporkan oleh Ibn Asakid As dalam tarikhnya hadis mursal di atas tidak dapat dijadikan hujah sebagaimana diakui oleh ulama hadis meskipun selamat daripada pertentangan namun apa yang berlaku ialah ia jelas bertentangan dengan riwayat yang dimukakan oleh Al-Bukhari yang langsung tidak menyebut tambahan berkaitan membuat masjid di atas kubur selain itu tidak ada seorang tokoh ulama hadis yang menyebutkan tambahan tersebut ketika mengeluarkan hadis itu selain Musa bin Uqbah seorang sahaja meskipun demikian ia jelas bercanggah dengan hadis-hadis lain yang mencapai tahap mutawatir maknawi yang menjelaskan larangan membuat binaan di atas kubur dan laknat Allah Subhanahu taala ke atas orang yang melakukan. Hadis-hadis tentang laknat itu pula dikeluarkan baginda sallallahu alaihi wasallam <coughs> sewaktu baginda hampir wafat. Lafah ini dikemukakan oleh Ibn Abdul Bar ba yang menjelaskan pada sahabat membina masjid di atas kubur Abu Basir bertentangan dengan riwayat yang dikemukakan oleh tiga orang ulama pahala hadis iaitu Al Baihaqi dalam Nadab Nala Indubuh, Ibn Asakir As dalam Atarah At <coughs> dan Ibn Hajar dalam Eh, Syarah hadis berkaitan Ibn Hajar hanya menyebut para sahabat Membina sebuah masjid berdekatan Dengan kubur Abu Basir Dan bukan di atas kubur Abu Basir Mereka sahabat, Kalau tengok dua ayat tiga ni dia kata Para sahabat bina masjid eh, Berdekatan dengan kubur Abu Basir Dan bukan di atas kubur Abu Basir Membina masjid di atas kubur Terdapat hadiah sahih melarang dan melanak pelaku Sebaliknya membina masjid Berdekatan dengan kubur menimbulkan perbezaan Pendapat dalam kalangan ulama' Mengikut niat orang yang membina masjid tersebut Pembinaan tidak dilarang semata-mata kerana semata-mata kerana pembinaan sebaliknya dilarang mengikut niat orang yang membina Jadi kalau dia nak bina dekat dekat masjid tu pasal apa? Kita nak tahu. Ya. Yeah? Pasal apa dia? Kalau semata-mata bina saja dia kita tak dilarang. Tapi sebabnya. Eh, macam di Perlis kita ada fatwa. Fatwa di Perlis tentang orang yang mendakwa jumpa Nabi secara jaga. Jadi Perlis tidak kata orang yang mendakwa jumpa Nabi secara jaga tu orang tu sesat. Perlis tak kata ingat molek ni. Bila kata orang tu mendakwa jadi Nabi, yang eh, jumpa, jumpa Nabi secara jaga yang membawa implikasi syariah. Dia dakwa Nabi beri begini. Dia dakwa dia dapat zikir macam ni. Dia dakwa dapat itu dan ini. Dakwa itu jadi masalah. Eh, sehingga kan ada, saya baca dalam YouTube dan juga beberapa Lamang uh, laman web menyatakan ada individu-individu di Afrika yang mendakwa apabila tak syih terkak dia mati, dia mendakwa dia lah yang masa tu berlaku Perebut tak untuk jadi Syekh Tarikah. Dia kata dia lah yang berhak. Jadi, kerana dia telah jumpa Nabi secara jaga, Nabi mengisyaratkan dia. Yang sana pula kata dia juga jumpa Nabi. Jadi mengisyaratkan dia. Jadi, orang mana se, boleh pakai ni? Dan, jadi, kita tengok dalam Tarikah Sufi di Malaysia ni, eh, dakwaan jumpa Nabi tu satu benda yang biasa dipertahankan. Sebab kalau tak pertahankan dakwaan jumpa Nabi, maka seluruh Tarikah Tarikah Sufi yang ada akan gugur. Kerana kebanyakan zikir-zikir mereka diterima melalui konsep jumpa Nabi secara, secara jaga itu nah, yang masalah. Terutama tarikat Tijani. Tijani ni kalau tuan-tuan dia bukan saja mendakwa tarikat dia itu, uh, dia ajak oleh Nabi secara yaqazah. Bahkan tarikat sufi dia itu menasahkan semua tarikat sufi yang lain. Ah, uh, menasahkan semua. Mana siapa masuk tarikat sufi, tak payah masuk tarikat sufi yang lain. Uh, ini menyebabkan berlaku pertemuan antara pengamal tarikat Nasyamandiyah di Malaysia dengan pengamal tarikat Tijani di Malaysia. Jadi jika diterima lafaz yang dikemukakan oleh Musa bin Uqbah dan disebutkan Ibn Abdul Bar Iaitu masjid tersebut benar-benar di atas kubur Abu Basit Ia juga tidak terdapat diterima Kerana kisah kematian Abu Basit berlaku sebelum tahun ke-8 Sebelum pemukaan kota Mekah Manakala hadis yang menjelaskan larangan membina masjid di atas kubur Dikeluarkan oleh Rasulullah SAW 5 hari sebelum baginda wafat Dengan itu untuk menjadikan kisah tersebut sebagai dalil Tentang keharusan membina masjid di atas kubur Langsung tidak kena pada tempatnya Tak kena pada tempat oleh kerana tadi saya sebut hujah banyaklah. Kalau masa tak mengizinkan saya sebut satu lagi ni. Antaranya <coughs> ialah kisah Umar bin Al-Khattab membina khemah di atas kubur Zainab binti Jah diriwayatkan oleh Ibn Sa'ad daripada Muhammad bin Al-Munkadir daripada Musa bin Musa bin Ibrahim bin Al-Haris daripada bapanya. Namun begitulah, lafaz ini kemukakan oleh Muhammad bin Munkadir sama sekali tidak berpihak kepada golongan tersebut. Hal tersebut kerana Umar pernah lalu di hadapan orang-orang yang sedang menggali kubur Zainab binti Jah pada hari yang sangat panas. Umar menyuruh dibina khemah di atas kubur tersebut bagi melindungi orang-orang yang menggali kubur tersebut daripada kepanasan cahaya matahari. Perbuatan itulah yang dikatakan membina binaan yang pertama di atas kubur yang dilakukan oleh Umar. Ia hanya bersifat sementara waktu sahaja. Maknanya boleh tak sekarang ni? Kita buat satu bangun, bukan bangunan macam khemah tu. Sewaktu proses gali kubur tu. Ha, jadi maknanya apabila telah selesai proses tu, biasa lagi dia, kemudian dia angkat balik. Itu ha, betul lah. Sebab itu nak melindungi orang yang orang yang menggali kubur tu kan ataupun kadang-kadang dia tak angkat tu pasal dipinjamkan duit tu orang jadi tuang tu lambat datang jadi bukan maknanya benda tu harus terbuh tak nah kerana apabila seorang itu meninggal maka amalan dia tidak dapat apa ni kubur apa ni kubah-kubah besar tu tidak dapat membantu dia yang membantu dia amalan dia nah sebab itu malaikat malaikat tanya ni mang rabbuka tu apa benda dia tanya tu benda asas-asas akidah mang rabbuka dan ya, wa man nabiyuka benda-benda wa maqbalatuka benda-benda asas tu membentuk semua amalan akidah ni, dan sebagainya. Tuntut pemahaman rahmat Allah sekalian selain daripada itu mm, maka perbuatan itulah yang dikatakan membina binaan yang pertama di atas kubur yang dilakukan oleh Umar. Kalau orang kata Umar bina bangunan, betul dia bina tapi maksud bangunan bukan binaan itu ialah uh, binaan sementara waktu sementara proses gali kubur untuk kubur Zainab binti Jahsy. Ia hanya bersifat sementara waktu sahaja. Terdapat riwayat yang menjelaskan satu hulai kain dibentangkan di atas kubur tersebut. Sewaktu proses penggalian dilakukan dan Umar duduk di tepi kubur tersebut. Tujuan ia dilakukan juga untuk mengelakkan kemanasan cahaya matahari yang menimpa orang-orang yang menggali kubur tersebut. Hal tersebut boleh dilihat dalam riwayat Ibn Sa'ad dalam at tabaqat eh? Boleh dilihat dalam uh, riwayat Ibn Sa'ad dalam uh, dalam at tabaqat <tuh> <tuh> Muslim sebab yang dirahmati Allah sekalian. Seterusnya itu tuan macam sekalian sebab itu bila saya cakap kubur tadi saya nak cerita tauhid ini merupakan keperduan yang paling besar yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia lebih besar daripada kewajipan berpuasa, menunaikan salat, mengeluarkan zakat dan juga melaksanakan fardu haji. Bagaimana mungkin kepada seseorang boleh menjadi kufur apabila menolak salah satu daripada kewajipan di atas dan dalam masa yang sama tidak menjadi kufur apabila menolak tauhid yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sebagai asasnya. Ini kata-kata asas. Kemudian seterusnya ulama berjemaah tentang kufurnya Bani Ubay al-Qadah yang menguasai negara Maghribi dan Mesir mereka semua mengucap kalimah tidak ada tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan Muhammad adalah adalah pesuruh Allah Subhanahu taala mereka mendirikan solat jemaah dan juga berjemaah mereka juga mendakwa diri mereka adalah orang-orang Islam namun itu tidak menghalang ulama menghukumkan mereka sebagai murtad apabila mereka menyalahi amalan orang-orang Islam dalam beberapa perkara yang tidak melibatkan yang tidak melibatkan tauhid sehingga ulama memutuskan untuk memerangi dan menghalau mereka daripada negeri orang Islam. Jadi musuhnya semak yang rahmat Allah sekalian itu eh, kesimpulan yang dapat saya bagi dan akhir sekali kita tengok di Yaman kan ada beberapa perkara yang mana telah diadakan apa ni uh, yang melibatkan apa ni uh, usaha untuk mempromosi ziarah kubur. Saya kata bahawa ziarah kubur Nabi-Nabi ke kalau kita tahu ziarah kubur kubur Nabi itu dekat rumah kita tak ada masalah. Kubur orang soleh tak ada masalah. Seperti dinukilkan tadi oleh Ustaz Syed Azwan dan juga Ustaz Adli. Tak ada masalah dari sudut tu. Yang jadi masalahnya lah, upacara-upacara yang dilakukan tadi yang dilihat adalah bercanggah. Yang tu saja ditolak. Eh? Tambah pula satu-satunya kubur dalam dunia yang diketahui kubur Nabi Muhammad SAW. Adapun kubur nabi lain tak tahu. Kubur Nabi Hud sendiri ada tiga tempat. Ada di Palestin. Satu riwayat mengatakan eh, Palestin ni kan. Rasa di Palestin sehingga kemasyarakat di sana, masyarakat di sana di Palestin ni dia tahu menyambut kubur giziarah kubur Nabi Hud tempat dia. Dalam masa yang sama Yaman juga, setiap tahun orang Yaman juga mencakat Yaman juga. Setiap tahun pergi ziarah kubur. <laughs> Jadi orang mana satu betul ni? Belum-belum kubur ziarah yang sana, ziarah kubur yang ni, ziarah kubur. Ya. Yeah. Ziarah kubur ni. Jadi kita bukan bincang ketakbolehan bolehan. Ziarah kubur tidak sunnah tidak timbul soal itu. Kita bercakap tentang soal teknikal pelaksanaan eh, ziarah itu sendiri. Kalau ziarah itu tidak menempati Islam, kita boleh buang aja, Kan? Eh, kemudian yang kedua, timbul etikot yang bukan-bukan. Kalau ziarah ini, maka dapat ini. Kalau ziarah ini, dapat ini. Macam orang Melayu dulu. Kalau pakai kayu koka, maka ular tak masuk rumah. Eh, kayu koka. Macam ratik adat, Ratik adat di ambil Malaysia ni. Dia ulap oleh ramai ustazah. Saya tengok kata adat dia susunan dia dengan perkataan dia apa semua. Nak kata dia bercanggah, taklah bercanggah. Tapi bila amalan dia diintikakkan bahawa kata adab ni kalau kita contohnya kita aman sekali, maka kita aman. Rezeki setahun. Kemarau tak berlaku. Pencuri tak masuk. Yang ini jadi masalah. Yang ini jadi masalah. Bukan aturan tu. Iman Hasan Al-Banna, dia menyusul mak surat. Kita baca kan? Ya, baca mak surat untuk mudah kita baca. Tak ada masalah. Tu. Tapi kalau kita etikok dia tu, mengatasi Al-Quran itu masalah. Seperti dalam amalan golongan tar tarikat Tijaniyah. Dia dia kata siapa baca selawat daripada salat Al-Fatih. Tiga kali baca selawat Fatih menyamai enam ribu kali baca Quran. Eh apa ke benda ni? Jadi orang yang malah baca Quran dia selawat dia tiga kali. Habis selesai. Dah enam ribu kali baca Quran. Oh. Sedap so, enam ribu kali baca Quran lah tuan. Dahlah ribu kali baca Quran. Maksud tarikat dia menasahkan semua tarikat yang lain. Macam agama Islam. Pada itu yang kita tekankan. Jadi tidak timbul bagi saya kita nak berbaloh Habib. Tak ada. Habib ini aku nak. Saya sendiri duduk di Perlis. Di bawah pemerintahan Habib. Habib apa? Sayyid. Eh, Sirajuddin. Tuanku -tuan Sultan Negeri Perlis itu Habib. Kita duduk dia boleh. Dia suka pada sunnah. Ya? Raja muda. Tuanku -tuan apa ni? Tuanku -tuan -tuan Raja. Syed Faizuddin. Ini Habib. Kita duduk bawah dia boleh ya. Habib pemerintah Perlis. Tak ada masalah. Itu yang kita nak. Dia pun menegakkan sunnah. Alhamdulillah. Yang tu kita nak. Kita tak nak nombalah balah. Walaupun pun kalau ada di kalangan mereka yang baca buku saya, tak setuju. Tuan-tuan nak -tuan buat seminar sama tuan-tuan. Saya pun tak terbuka. Tidak ada masalah. Tetapi saya katakan bahawa kita sebagai orang Islam, kena ingat ya? jangan kita menjadi punca membawa masyarakat kepada syirik dengan eh, pendapat-pendapat Tarjeh pendapat, pendapat walaupun kita kata pendapat tu harus tapi kalau dia membawa kemungkinan boleh syirik tak boleh sebab tu ada dalam Islam konsep sadud benda tu asah haruh jangan kita kata asah haruh aja boleh buat tak mesti tengok fiqhul ma'al tengok risiko implikasi yang berlaku tengok implikasi yang berlaku kalau benda tu boleh menyumbat pada syirik tak boleh sebab tu Nabi SAW berhasrat nak meruntuhkan Kaabah Nabi tak rotuhkan Kaabah apabila Nabi melihat muka menang besar orang Arab akan murtad akan berlaku ada ada ke murtad secara relatif? Tidak. Tapi Nabi tak buat dah. Sangkaan Nabi bahawa benda tu akan berlaku murtad. Maka Nabi, Nabi tak tak untuk ke abang untuk dibina mengikut model yang dibina oleh moyang Nabi Allah Ibrahim alaihi Nabi SAW alaihi wasallam yang sahih melarang kita bergurau dengan senjata. Takut terlepas senjata terkena saja. Kalau kita baca psikologi akal, apakah lepas senjata kita ni terkena kawan kita tu 100% kena? tak kena nabi kata jangan bergurau dengan senjata Sahabat-sahabat, dalam hadis Bukhari sebut orang zaman dulu kalau dia berjalan nabi suruh pegang anak panah eh? mata panah tu dengan tangan sebab itu tak kena orang napa dah apokah semestinya orang berjalan menggunakan anak panah tu kena orang tak kena tapi kenapa nabi ini satu zara'ah eh. eh sebab tu saya ambil buku ni tuan dalam kerangka sad dan eh supaya benar-benar seumpama tak berlaku dekat Malaysia ya yamang tu lah. bagi saya yamang negeri yang baik cuma yamang sekarang ada krisis dan kita sebagai saudara se-Islam si tuan, tuan perlu bantu Yaman. Itu dia. Jadi teguran-teguran ulama kepada hanya amalan-amalan tu, bukan pada akhlak habaik kita tak ada. Mereka orang yang baik. Tiada masalah di Terengganu. Habaik memainkan peranan yang penting dalam menentang penjajah, tu kepala dan sebagainya. Cuma dalam amalan kita boleh haji tak setuju. Begitu tak setuju bukan bermakna kita hentang dia. Tak ada. Tidak perlu kita buat buku ni bukan nak berbalah tuan-tuan ya. Kita nak ambil langkah sadu zara'i supaya benda-benda yang boleh menyumbang kepada syirik walaupun dia tak syirik lagi benda tu haruh menurut sebagian ulama tapi kita tak nak buka pintu sebab bila buka pintu sebab itu Umar bin Al-Khattab apa dia buat dia mengharamkan orang lelaki pada zamannya berkahwin dengan wanita agama Kristian padahal nah kata halal orang Islam kahwin dengan wanita Kristian tu pasal apa nak mengelakkan anak gadis Islam tu tak berkahwin ada halal ke kan kahwin halal apakah begitu kat Rasulullah sallallahu Rasulullah Rasulullah tidak membenarkan Sayyidina Ali kahwin memadukan Fatimah Hadis riwayat Bukhari. Memadukan Fatimah tu, Rasul apa ni? Rasulullah tak benarkan. Rasulullah kata aku tidak menghalalkan yang haram, aku tidak marahkan halal. Cuma Rasulullah tengok dari segi apa? Dari segi realiti fikhul waqi. Pasal Sayyidina Ali ni banyak berada di medan perang. Bila banyak berada di perang, macam mana dia nak uruskan seorang isteri, dua tiga orang isteri? Isteri yang dia seorang pun tak mampu. Ditambah pula kalau lah Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha tu dia dia, dia dia, dia, kecil hati kan? Siapa nak bujuk dia? Kerana Rasulullah kata siapa yang menyakit, menyebabkan kecil hati kepada Fatimah ataupun menyakiti Fatimah sama dia menyakiti aku. Ha, jadi inilah di antara dia panggil sadu zara'i tuan-tuan majlis Jadi tidak adalah kita nak nak berbalah, tidak timbul soal ini. Kita ambil langkah zara'i eh, supaya negara kita tak berlaku di sini. Eh, jadi sekadar itulah yang dapat saya bagi saya katakan tadi sebab saya tidak mengganggu, tidak mahu mengganggu waktu <coughs> waktu persediaan tuan-tuan untuk uh, uh, solat. Mungkin tuan-tuan rasa ada benda nak tanya tapi saya kata keadaan yang diberi saya ni saya tidak bertujuan nak mengelak tuan-tuan tapi masa diberikan agak uh, kemudian dan agak terhad insya-Allah kalau ada masa ke datang kita boleh berbincang dengan baik dalam suasana yang harmoni penuh dengan semangat ukhuwah Islamiah kita ada perkara yang menjadi titik pertemuan sesama kita kita ada perkara yang berbeza dan bukan itu adalah titik untuk kita bercakap kasar-kasar kata, kata mengata di belakang semata-mata. Ya, sekadar itulah yang dapat saya bagi kesimpulan daripada buku saya ini. Eh, Mudah-mudahan majlis kita dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala Akhir kata Qulu qawli hadha Wa astaghfirullah ala Wa walakum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh